Assalamualaikum dan salam sejahtera. Alhamdulillah kita bertemu lagi hari ini hari Selasa kali kedua kita bertemu 8 malam. Hari ini 10 hari bulan Jun tahun 2025 hari Selasa. Dan hari ini saya nak cerita 10 negara yang penyokong kuat rejim bangsa Israel. Lah. 10 negara pun negara bangsa juga lah. Eh. Tapi sebelum tu saya nak mulakan dulu eh. kasih appetizer eh. Berita yang paling panas dalam negara hari ini ya. Di mana Perdana Menteri kita, Datuk Seri Anwar Ibrahim ni telah berjaya menangguhkan lagi uh, uh, kes saman sivil uh, Yusuf Alter terhadap dia, kes saman uh, saman Amang seksual terhadap dia. Ini betul-betul merosakkan lagi kredibiliti Anwar sebagai PM kita lah. Ini bukan isu politik tapi ini isu undang-undang, ini isu kepentingan nasional, kepentingan rakyat, isu-isu uh, yang mendapat perhatian ramai ya. Dan uh, perasaan rakyat Malaysia sekarang ni seolah-olah dah beli tiket ya. Ada beli tiket untuk menyaksikan untuk menyaksikan tayangan perdana episod terakhir ya, filem Cah ni. Tapi kena cancel lagi, kena tangguh lagi ya. Jadi sempena dengan tu, sempena dengan penangguhan ni saya ada satu pantun lah, satu pantun lah ya. Pantun dia berbunyi begini, pantun Pak Kerat lah, ya. Tersebutlah kisah si budak gelojoh berasal dari Permatang Pauh. Masa nak steam bersungguh-sungguh bila dah kantoi, bertangguh-tangguh? <laughs> saya ulang lagi sekali ya, eh? pantun dia. Tersebut kisah si budak gelojoh. Berasal dari Permatang Pauh. Masa kostim bersungguh-sungguh. Bila dah kantoi, bertangguh-tangguh? <laughs> Waalaikumsalam, Mama Armi. Ya. Waalaikumsalam, terima kasih kerana sudi bersama saya hari ini lagi. Dan saya sebenarnya plan pukul 8, lepas tu saya nak tangguh sampai lapan suku tapi disebabkan uh, ada masa cepat saya search cepatlah lima minit ya. Ha uh, kita tunggu yang kita lain masuklah ya. Ha uh. tadi sebelum nak kita pergi kepada uh, topik hari ni, saya nak update ya. Uh, pelayaran ah uh, flotilla uh, seorang uh, yang diketuai oleh seorang gadis dari Sweden, seorang aktivis dari Sweden ya. Ah uh, lupa dah nama dia siapa. Uh, dia belayar dan sebelum sampai ke perairan Israel ya, perairan saya bangsa ni dia telah dipintas eh, kapal flot flotila yang membawa bantuan makanan dengan 12 orang tu daripada daripada France, daripada Belgium, daripada Netherlands, daripada Germany. Eh. Telah dipintas oleh tentera laut rejim bangsa Israel ni. Eh. Dan uh, lepas tu dah tak ada komunikasi dah eh. Nah, tapi dia orang ni eh. ditahan lah, saya rasa ditahan lah. Eh. Budak-budak pun dia nak pintas eh. Nah, tu. Lepas tu um, uh, di Ukraine pula eh seluruh dunia sedang menunggukan serangan balas yang dikatakan Rusia akan membuat serangan balas secara besar-besaran terhadap Ukraine sebab menyerang pengkalan sensitif dia, eh, menyerang uh, pengebom nuklear dia. Dan uh, susulan daripada itu, Presiden Putin dia telefon Trump, eh, dia kata dia serius, eh, dia telefon Trump, dia kata dia terpaksa bertindak besar, eh, minta Trump jangan masuk campur, uh, sebab ni kalau masuk campur, Amerika pun akan terlibat sebab apa? Dia dah cakap, dia tahu, eh, uh, perisikan turut dibantu oleh CIA dengan MI6. Dan susulan daripada itu, kabarnya, Trump cuci tangan, dia tak supply peluru uh, uh, berpandu Patriot penangkis serangan udara ni kepada Ukraine. Dan nampaknya uh, serangan besar-besar akan dilakukan. Tak tahu bila lah, mungkin ditunggu satu dua hari ni. Dan pada masa yang sama, Rusia telah pun membuat serangan, uh, tambah 50 ribu lagi tentera dia. Uh, terus menyeberangi ni, The Dnipro River, uh, masuk kawasan Dnipro, kawasan baru yang tak pernah masuk sebelum ni. Uh. Uh, dan satu lagi berita yang penting ialah rundingan nuklear di antara Iran dengan USA ni yang amat genting ni ah uh, genting rumit dan berisiko eh berisiko dan mena, bakal menemui jala, uh, jalan buntu kegagalan sebab apa Amerika berkeras uh, tak mau uh, Iran uh, sebarang uh, proses uranium eh untuk uh, sikit pun tak boleh ya sikit pun tak boleh Iran berkeras dia nak juga eh dia nak proses uranium, dia nak simpan yang dia dah proses sampai 60% tu sebab apa itu sebagai leverage eh kod-kod kalau USA mungkin jandis apa dari perjanjian ni. Tapi yang menjadi tanda tanya kenapa USA dan Israel ramai orang tanya eh belum serang Iran eh. Jadi menurut pakar-pakar geopolitik dunia sebab dia Amerika dan Israel mengambil masa yang lama untuk menjalankan risikan sejauh mana kekuatan Iran dan sejauh mana bantuan daripada China dan Rusia eh Ha, jadi sebelum dia serang tu sebelum sebelum terkena eh sebelum termakan diri dia dia nak kaji dululah ya eh, Sebab mana kekuatan uh, sistem pertahanan sebab apa dia tak boleh serang nak jajah negeri tak boleh paling kuat pun dia target tempat-tempat strategik dan juga mungkin dia target uh, nak bunuh pemimpin-pemimpin Iran eh Aha. dan nah, topik hari ini adalah 10 negara bangsa yang menjadi penyokong kuat Israel eh ha, negara bangsa pertama ialah Hungary ya eh. Hungary Viktor Orbán ya eh. sepanjang tahun 2025 Hungary ni nyokong kuat Israel ni telah beberapa kali menghalang European Union daripada mengeluarkan kenyataan bersama mengkritik Israel. Hungary ni juga lah yang memberi laluan kepada setan Yahudi untuk datang ke negara dia ya, eh, dan tanpa perlu ditangkap. Ya. Eh, dan disebabkan dia nak bagi setan Yahudi datang ke negara dia, dia cancel, dia tarik diri daripada perjanjian um, mahkamah antarabangsa lah, kritik yang negara itu tangan tangan ni. Hanya kerana setan Yahudi. Ya. Eh. Dan Hungary jugalah ya, eh, tempat di mana peja-peja yang, diletup, yang meletupkan um, Uh, yang digunakan oleh pemimpin-pemimpin Sepelah ni uh, diletupkan, eh dihletupkan dilet uh, pemenah sebelah ni dibuat kan eh, di kilang di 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 Hungary ya eh. dan bermacam-macam perjanjian antara Hungary dan Israel ya eh, beli eh, senjata dan teknologi jadi penyokong kuat Israel betul ni dan Hungary banyak beli senjata ringan daripada Israel dan Israel juga bantu Hungary dapatkan pelaburan daripada syarikat-syarikat pro Zionis ni ya eh. uh, macam uh, BlackRock macam uh, Vanguard ya eh. dan mereka juga ada perjanjian bersama perisikan menggunakan AI ya. Ah, Hungary ni. Memang kancing betul lah Hungary dengan Israel ni. Dan Hungary adalah salah satu daripada empat negara kesatuan Eropah yang mengundi menentang yang mengundi menentang resolusi PBB yang mengutuk serangan Israel ke atas Gaza pada 2024. Dan Hungary juga lah salah satu negara Eropah yang menentang sekatan ekonomi yang di, dicadangkan ke atas Israel. Ya. Ah, jadi survei yang dibuat menunjukkan majoriti rakyat Hungary ini menyokong Israel dan bersikap Islamofobik. Ya. 68% rakyat Hungary ni menyokong Israel eh, menyokong Israel. Dan uh, negara kedua Bangsat ialah Republik Czechoslovakia. Eh? Seminggu selepas serangan Hamas pada Oktober 2023 ni, pemimpin Czech ni terus buat lawatan rasmi ke Israel dan menyatakan sokongan penuh kepada Israel. Ah eh? ha, Bangsat ni. Czech turut nah, Czechoslovakia ni turut membekalkan senjata ringan kepada Israel yang mula mengadakan kerahan tentera ya. Eh? Czech juga adalah pusat upgrading kereta kebal Israel ya. Eh? Di mana dia di repair ke, upgrade hantar kat sana eh? dan uh, dia tak boleh buat negara sendiri ya. Eh? takut kena serang dengan Iran. Dan majoriti rakyat Czech ni pun Islamophobic juga, dia menyokong Israel. 62% rakyat Czechoslovakia ni menyokong Israel. Dan pemimpin-pemimpin Czechoslovakia juga selalu membantah sebarang kenyataan bersama EU untuk mengecam Israel. Dan Czechoslovakia juga antara negara selain daripada Hungary yang menentang resolusi uh, United, um, uh, European Union untuk mengenakan sekatan ekonomi ke atas Israel. Czechoslovakia juga telah veto usaha membekukan rundingan kerjasama perdagangan EU dengan Israel ni. Ah ya. ha, dia ni memang penyokong kuatlah. Rakyat dia sokong Israel, negara tu pun sokong Israel ya. India. India ni satu. Dulu India ni dia tak sokong sangat Israel, dia sokong Palestin ya. Rakyat dia sokong Palestin. Mulanya sokongan India ni terhadap Israel bermula secara rahsia lah. Macam hubungan Singapura dengan Israel tahun 60-an dulu ya. Untuk jaga hati Indonesia dan jaga hati Malaysia. Sebab masa tu Singapura punya army belum kuat lagi ya. Ha, dia buat sorok-sorok. Ha, tapi lepas tu dia terang-terang lah ya. Dan sekarang ni dah open lah ada kerjasama tentera dan teknologi di antara Singapura dengan Israel. Kita ya, tahu dulu tahun 60-an, uh, tahun 69 ke, Singapura ni dia jemput penasihat aa, ketenteraan Israel untuk menyediakan tentera dia lah. Ya. Aa, dan hubungan antara India ni ya, dengan Israel dia menjadi sangat erat semenjak Seiko Paria ni, aa, Narendra Modi ni jadi PM India. Uh, ya. PM India. Ini memang sial lah. Uh, ya. dia ni Islamofobia sikit lah. Dan, dan semenjak dia jadi Perdana Menteri ni, banyak berlaku pergaduhan ni antara orang Islam dengan orang Hindu di India. pada tahun 2023, India adalah pembeli senjata terbesar Israel. Pembeli senjata terbesar Israel. Eh. berjumlah hampir 4 bilion US dollar meliputi drone dan sistem radar dan pertahanan udara. Eh. Walau bagaimanapun, walau bagaimanapun, India ni dia tak pernah menyatakan sokongan kepada Israel maupun mengutuk serangan Israel ke atas Gaza. dia tak pernah sokong. Eh. Dan dia pula tak pernah berterang-terang sokong Palestin. Dia main tengah-tengah lah, main dua belah. Eh. Ya. Pada masa yang sama, India turut berkecuali hampir semua resolusi PBB yang menyebelahi Palestin. Tapi dia sokong penubuhan negara Palestin lah. Ya. Ha, dia sokong. Dia sokong Palestin masuk dalam dalam PBB. Ya. Jadi India ni tak sama macam Hungary dengan Czechoslovakia. Hungary dengan Czechoslovakia ni negara dia, kerajaan dia sokong Israel. Rakyat dia pun majoriti sokong Israel. India ni tak sama. India majoriti rakyat dia tak sokong Israel. Ya. Majoriti rakyat India sokong Palestin. Ya. Ah. Ha. Tapi kerajaan ni sokong Israel. Dalam dua buka ni, main 12 sebab nak jaga hati negara nak jaga hati negara negara Arab dengan Palestin pun dia tak tunjuk sangat sokongan eh. Jadi India dan Israel juga mengadakan latihan tentera laut bersama. Ha, betapa punya kancing eh. Ha. India juga mengada, mengadakan kerjasama perisikan negara tu dengan Mossad. Ha? Ha. Yang perisikan India tak tahulah apa, tak tahulah ya. Eh. Jadi sokongan kuat dan kerjasama India ni dengan Israel ni mendapat kecaman hebat daripada umat Islam dan kaum Sikh di India yang berjumlah lebih 200 juta orang eh. Ha. Dan ini ketiga. Dan keempat ialah Australia. Australia ni majoriti rakyatnya tak sokong Israel eh. Ha, dan, uh, dan di Australia ni setiap minggu masih ada lagi uh, demonstrasi di Sydney, di Melbourne dan di Melbourne uh, untuk menyokong Palestin, mengutuk Israel ya. Eh? Australia ni adalah sekutu kuat Israel di rantau Asia Pasifik sebab apa? Australia ni ialah anjing kepada Amerika juga ya. Ah. Eh? Uh? Walaupun jarak yang jauh di antara kedua-dua negara ni, Australia menghantar pesawat pejuang yang ditempatkan di Greece ya, eh, untuk mempertahankan Israel masa Israel kena serang dengan Iran dulu, ah, tentera, uh, tentera udara Australia lah ya, antara yang mempertahankan Israel, termasuk dengan Amerika sekali lah. Eh. Dan uh, dia pertahankan Israel daripada serangan drone dengan peluru berpandu daripada Iran lah, tahun lepas, ya, bulan Oktober kalau saya. Jadi Australia telah beberapa kali turut mengundi membantah resolusi PBB untuk mengadakan gencatan senjata di Gaza. Australia ni banyak mengeksport alat-alat perisikan kepada Israel eh. Walaupun majoriti rakyat Australia ni, ah, dia lain sikit ya. Eh, majoriti rakyat Australia ni tak sokong Israel lah eh, dan menyokong Palestin ya. Eh. Grup lobby Israel adalah sangat kuat di Australia. Dia kontrol uh, Parlimen Australia ya. Eh, Australia yang mempengaruhi keputusan parlimen negara tu. Tapi baru-baru ni Australia menyokong EU ya. Eh, menyokong European Union untuk mengadakan sekatan ekonomi terhadap Israel. Dan dia pun uh, uh, nak bawa ke parlimen nak mengadakan sekatan ekonomi terhadap Israel kalau Israel terus menyerang dan membunuh rakyat Gaza. Eh. Ha, dia beza. Dia beza sikit daripada Hungary dengan Czechoslovakia ni. English dengan Czechoslovakia ni, sekarang majoriti. Tapi Australia ni sebab dia menerima tekanan daripada rakyat dia yang tak sokong Israel, dia terpaksa buat macam tu. Ya. Jadi walaupun mendapat protes ya, di Australia ni, demonstrasi di kalangan rakyat Australia ni, ya, negara tu terus mengadakan kerjasama ketenteraan dengan Israel. Ya. Walaupun dapat protes. Ya, sebab apa? Sebab BlackRock dengan Vanguard ni banyak invest dekat sana. Jadi Australia juga adalah salah satu negara yang banyak menghantar. Tapi Australia ni... Salah satu negara yang banyak menghantar bantuan kemanusiaan ke Gaza ya. Macam Singapura, ya. Singapura walaupun dia sekutu Israel tapi dia banyak hantar bantuan ke Gaza, dia banyak bagi bantuan kewangan juga untuk uh, untuk proses perdamaian di Gaza. Lah, ya. Dan dia sokong pembangunan uh, negara um, Palestin yang merdeka ya. Negara kelima ialah Itali. Itali ni uh, rakyat dia majoriti tak sokong Israel ya, aku Israel pada tahun 2023 Perdana Menteri Itali ni, Giorgia Maloney ni menyatakan yang Itali akan sentiasa menyokong Israel. Ini kerana terdapat sejumlah besar pelaburan Israel, uh, uh, Israel ya, dekat Itali lah ya. Itali juga adalah pembekal senjata kepada Israel. Tapi tak banyak lah ya, meliputi sistem radar dan peluru lah. Itali juga adalah ada kerjasama ketenteraan ya, dengan Israel dalam bidang avionics ya, penerbangan dan juga teknologi drone. Ya. Ha. Perdagangan Itali dengan Israel ni jual dalam 5 bilion lah tak banyak sangat lah. Ya. Jadi Itali adalah salah satu daripada negara EU yang menolak usul EU untuk mengenakan sekatan ekonomi terhadap Israel. Ini semua disebabkan faktor ekonomi lah. Rakyat dia majoriti tak sokong Israel ni. Ya. Ha, Keenam, Germany. Germany ni lagi setan lah pembekal senjata kedua terbesar kepada Israel di belakang USA. Ya. Ha, dia ni pun menyokong Israel dan Germany juga salah satu negara yang menolak usul um, yang dibuat oleh Sepanyol dengan Netherlands untuk mengadakan sekatan ekonomi terhadap Israel. Ah uh, dalam beberapa minggu lepas lah ya, eh, ha, Sebab apa? Itu bisnes besar lah. Dah lah bisnes dia lingkup, eh, bisnes kereta lingkup disebabkan uh, sebabkan uh, sekatan ekonomi yang dia ada kena ke Rusia, dia tak boleh beli minyak Rusia, beli minyak mahal. Jadi industri dia lingkup lah, eh, Germany. Dan negara ke-7, ke-8, ke-9, ke-10, empat negara ni kita tahulah. Canada, France dengan UK dengan USA lah. USA ni setan nombor satu lah. Anjing peliharaan USA lah ya. Eh? Anjing peliharaan Israel lah. Tapi Canada, France dengan UK ni majoriti rakyat dia sekarang ni tak sokong Israel lah. Eh. Ha, tapi kerajaan tu masih sokong. tapi ketiga-tiga negara ni Canada, France dengan UK ni telah uh, membuat ketetapan hendak mengadakan sekatan ekonomi ke atas Israel eh uh, kalau tak keluar daripada Gaza sebab apa rakyat dia kuat mendesak eh supaya uh, supaya mengadakan sekatan ekonomi ke atas Israel. Jadi Canada, France dengan UK ni dia tak sama macam dua negara setan ni, Czechoslovakia dengan Hungary ni. Itu majoriti penduduk dia sokong Israel negara tu sokong Israel. Negara lain, majoriti penduduk tak sokong Israel. Ha, di Amerika, 50-50. Ya. Ha, 50. Tapi dah makin ramai lah sekarang ni. 50-50, ada yang sokong Israel, ada yang tak sokong Israel lah. Ya. Terutama sekali yang golongan tua sokong Israel. Yang golongan muda ni dah sedar dah. Yang ada TikTok semua ni, tak sokong Israel lah. Ya. Ha, ah, jadi, USA tak payah cerita lah. USA, UK, France, Canada ni memang bangsa lah ya. Jadi, selain daripada itu, Ukraine yang nak, nak lingkup ni pun sokong Israel. Tapi tak kisahlah sebab nak, nak lingkup pun kan. Ya. Dan Singapura, Singapura ni jiran kita ni yang kita kenali sebagai Little Israel ni ha, di Asia Tenggara ataupun Israel Asia Tenggara. Walaupun ada hubungan baik dengan Israel ya, tapi sentiasa menyokong sebarang usul mengecam Israel dan mengiktiraf Palestin sebagai ahli PBB ya dan antara penyumbang kemanusiaan terbesar kepada Palestin ya. Singapura tak pernah secara terbuka mengecam Israel lah ya, tapi kalau ada usul dia sokong ya, Ha, ini adalah Singapura ha, adalah salah satu pusat sebab ini sebab apa? Singapura ni di pusat kewangan terbesar antara pusat kewangan terbesar di dunia dan sangat-sangat bergantung kepada pelaburan kewangan daripada pengurus-pengurus dana, dana, yang rata-rata dimiliki oleh mereka yang pro Zionis lah macam BlackRock Rock ni lah. Jadi yang bangsat dan mengejutkan sekali, ha, eh. tapi yang bangsat yang paling mengejutkan sekali ialah ura-ura jiran kita ni negara Islam terbesar di dunia ni eh, nak adakan normalisasi dengan Israel. Ini kita patut lah ya. Eh. Yang bangsat tak tahu kenapa apa yang dia nak berisrael ni ya. Eh ah itu kita bengang ya lah, eh. dan aa, kepada semua terima kasih kerana sudi bersama saya selama 15 minit hari ini ah dan ah doakan saya akan menghadapi aa, tuduhan di mahkamah disebabkan video saya terhad, aa, cerita pasal GISB tu ya nak membela nasib anak-anak ahli GISB yang ditahan aa, oleh jabatan pihak berkuasa sampai dia ada tekanan mental dan juga franchisee-franchisee GISB ni yang tak ada kena mengena pun dengan dengan uh, dengan kegiatan menyalahi undang-undang yang dibuat oleh pemimpin JSB ni dia orang pun terkesan uh, terkesan tutup semua uh, dah kena tutup kena boikot pula tu ya eh, kena cemuh dengan masyarakat ya eh. jadi kesian jadi saya akan menghadapi tuduhan mahkamah disebabkan video saya pada bulan September tahun lepas dan um, Ya, kita semua tahu saya tengah tengah buat crowdfunding sekarang ni perlukan dalam 15000 sekarang ni dah, dah dapat dalam 10000 lebih ya eh, 10000 lebih dan kepada siapa-siapa yang sudi uh, membantu bolehlah sumbangkan kepada akaun ni lah akaun ni Ah, insyaallah cukup lah by this Friday ni ya. Eh. ni ya. dia mana dah menyumbang lima sepuluh lima puluh satu terima kasih banyak banyak sedikit sebanyak membantu ya eh. seorang seorang sedikit bantulah ya. terima kasih banyak dan saya nak baca lah. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. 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 Ah India Pakistan kan tak ada situ sangat. Masing-masing claim klaim dia menang. Waalaikumsalam. Ah ha, betul, Modi ni kuat sokong setan Yahu. Sekarang ni Amerika pun dah pinggirkan dia ya. Eh. Ha. BMI tak selesai. Tapi rakyat India kerata-rata sokong Palestin ya. Eh. Betul. Tapi berita yang paling menyedihkan sekali ialah penangguhan ha, penangguhan ha, kes mahkamah. Ha. dia mentang-mentang dia berkuasa, dah tangguh. 6 tahun dah kes ni ya. Eh. Tangguh ya. Eh. Ha, ini menganaya orang yang nak saman dia ya. Eh. Ha. Uh, dan siapa yang miss tadi pantun tu saya ada pantun lah untuk uh, ha, ni untuk kes ni ya. Uh, ter, tersebutlah kisah si budak gelojoh, berasal dari Permatang Pauh. Masa kau syok, punya lah bersungguh-sungguh. Bila dah kantoi nak bertangguh-tangguh. Ah, itu dia. Dan jangan lupa, eh, terima kasih kepada semua yang hampir 20 minit bersama saya hari ini. Jangan lupa like, subscribe dan share. Dan jangan lupa komen juga. Eh. Jika tak setuju pun komen juga, nanti saya akan uh, jawab. Eh. Ah, jangan makan-makan makin cukuplah. Thank you very much. Bye thank you mas <laughs> bawa mereka tadi, waalaikumsalam ah, tak apa, boleh, boleh boleh ketinggalan bas, berita paling panas dalam negara hari ini ialah di mana Perdana Menteri kita berjaya lagi sekali setelah 6 tahun dah menangguhkan Uh, kes saman civil di Ratu terhadap dia eh ah, disebabkan tu saya bagi satu pantun ya eh? pantun untuk dia tersebutlah kisah si budak gelojoh berasal dari Permatang Pauh masuk kocok mulah sungguh-sungguh ah, bila dah kante bertangguh-tangguh ah itu dia <laughs> okey assalamualaikum bye